aneh, Ria, tim captain Ria, apa kairu aja, kairu aja itu Martin urme ada beli orang dekat problem pengen buat timnya, oke right, tak sama ya dile, hari galah dile, raja gembir mana tuh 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 galah mereka buat dore hari kondiri kinda hari, siapa yang gay mau buat diri sendiri, nama lam serba beri tadi galah mana kondiri kinda, siapa yang gay mau buat Malla Kotai, Nadu, Malla Kotai, KRV, Conjunction Adi, Urmayala, Rala Agresin, Avri, Villa Kari, Raja Gambira, Mana, Rotor, Tudu, Valamara, Kapattu, Vilayari, Kondiri, Kindraga, Anda Kari, Ini, Kattayam, Puritya, Thiruva, Mingindra, Uru, Nokot, Tudu, Vilayari, Kondiri, Kindra, Vilayal, Sivayangai, Mavattam, Sakkandi, Kannan, Inna, Madir, Kisirapu, Purishaga, Madurai, Mavattu, Thinadu, Thravid, Munnetakla, Thinadu, Mavattakla, Thinadu, Chelalurum, Nambu, Miku, Vani, Kavari, Thirainadu, Amaitjirum, Ayya, Anak bui murti yang berkarba ya. Sirapu berjaya itu orang yang lagi sirapu berjaya. Terku ini kalau tidak selalar. Mawat ada konselor orang raja raja negarilah. Terka kuli jenis itu seruan negarilah. Air itu yang orang lagi sirapu jualar ya. Anak sirapu berjaya yang berjaya dari mereka mereka malah hendak ke berbeza itu nama. Cakap ni jenis kanan banyak mereka itu mereka itu berbeza itu nama. Indah sirapu balu orang ya. இந்த சுற்றிலே வெற்றி பெறுவர்களுக்கு இறைபடி சென்ற கலைவாணன் காந்தி அவர்கள் சார்பாக கலத்தி அவர்கள் சார்பாக சிறப்பு பரிசு எல்இடி டிவி வழங்க உள்ளார் இந்த சுற்றிலே வெற்றி பெறு மாட்டினுடைய உரிமையாளருக்கு மாடுபிடி வீரர்களுக்கு சிறப்பு பரிசு எல்இடி டிவியை வழங்க காத்துக் கொண்டிருப்பவர்கள் இறைபடி சென்ற கலைவாணன் கலத்தி அவர்கள் சார்பாக எல்இடி காந்தி அவர்கள் சார்பாக LVD TV orang yang kata kepada kita real, mana bebas bandera budi itu yang diamankan, anak dua murti orang yang sarba ya, mana ada konselor orang yang keluar dari raja raja negeri, mana yang terkaya orang yang mana mana ada amai dalam orang yang sarba orang yang sarba ya, air itu yang orang yang kata kepada kita real, adanya serabu beri orang beri orang ke malla, beri ke beri jadi nama, sakit dia jangan kanan beri beri ada beri ke beri jadi nama. Sura bumi ke kalah lagi berubah jadi nama. Yar sesi lehara di tempi sesi tanggal. Sura bumi ke kalah lagi berubah jadi nama. Turun bumi ke leh itu berubah jadi nama. Kalah ya kalah hilgalah. Malla kote ki berubah jadi nama. Sakandi ki berubah jadi nama. Kalah ya kalah hilgalah. Malla kote ki berubah jadi Sakam ni kibar mesutu dawa. Sira bumi ke kala ya, dari bumi ke hari ya. Kala ya. Mereka ni bentri betul dawa ni kibar ya. Sakam ni ajar ni kadal boleh mari atau ni orang ni bentri betul dawa ni kibar ya. Aneh, bentri ni beli lapuk dawa. Kami sejuluh orang dia sejuta anggar dia, orang tuh sejuluh orang dia. Malah nalar.
அவர் பார்த்தாரு ஆளு மாட்டு பக்கத்துல மூவ்மெண்ட் இருந்தார். அவர்